Mata yang melihat tu mata lelaki, mata bukannya lelaki. Mata perempuan. Itulah saya katakan tadi. Masalah dia dekat situ. Betul. Betul, lelaki puji betul. Dah sokong lah dia. Saya setuju. Dah sokong sini. Eh, mana boleh? Kau boleh sini. Kau boleh sini. Jadi, itu yang saya tekankan. Sifat egoistik lelaki ni punca. Sifat egoistik lelaki lah. Lelaki lah puncanya. Bukan wanita. Maka dengan ini saya mengatakan lelaki lah punca segala masalah.